Not that I will see the charger plate in yellow. Sebab aku rasa ni cantik kau ni. Kalau nak balas dengan face tak cantik. Pink, merah kita ada, biru belum yang buat. Ingat ni 90 yang buat boleh masuk kan? Cantik. Angguk ni hang. Kalau semua aku orang beli. Balls. Tak kuning cantik. Ini cantik. Satu harga RM630. Boleh ni lah, sakit yang bergolek pula. Okey tak? Okay. Bismillah. Kopi tu pun kena. Dengan kita banyak lagi biru. Cantik lah. Masuk biru tu tu. Unfortunately, for the yellow color, we don't have the stuff. Yeah, we don't have. How much is the charger?